Silakan Bu Mawin. Baik, terima kasih Nolela di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Pakatan Harapan PH Sarawak memohon agar Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Aupeng turut menyalurkan peruntukan program transformasi luar bandar RTP ke kawasan di bawah pimpinan PH seperti yang dinikmati oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Gabungan Parti Sarawak GPS. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pending Violet Yong, ini kerana Kerajaan Persekutuan pimpinan PH turut memberikan sedikit geran kepada Ahli Parlimen bukan PH untuk diagihkan kepada rakyat. Ujarnya, Datuk Patinggi Abang Johari sebelum ini pernah berkata akan mempertimbangkan mengenai perkara tersebut sejak menjadi Ketua Menteri, namun tiada tanda positif hingga kini. Because our people is also Sarawakians. If you are saying that you treat all Sarawakian fairly and this is the right action that you need to prove that this is a way that you prove your action by treating Sarawakian fairly by allocating certain sum of RTP fund to all the 10 PH Adun seats. Perkara sama pernah diutarakan oleh beberapa ADUN PH negeri lain sebelum ini selepas perkara tersebut dikongsikan oleh Ketua Menteri semasa perjumpaan beliau bersama ADUN PH pada Julai tahun lalu. Beliau ditemui RTM di ruang legar bangunan Dewan Undangan Negeri di Petrajaya, Kuching pagi tadi. Persidangan hari ini merupakan sesi penggulungan oleh 6 kementerian yang akan berlangsung sehingga Rabu ini. Antara kementerian yang akan membuat penggulungan ialah Kementerian Pengangkutan, Kementerian Belia dan Sukan dan Kementerian Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan. Selain itu, Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman, Kementerian Utiliti dan Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan juga terlibat dalam sesi penggulungan tersebut. Langkah Kementerian Pengangkutan menambah baik pengangkutan sungai di Sarawak menerusi Pelan Induk Pengangkutan Bersepadu Sarawak 2020 hingga 2035 amat dialu-alukan. ADUN Bukit Asir Erin Mary Chang Oi Ling memaklumkan ia berikutan kawasan pedalaman seperti di kawasan Sibu bergantung dengan pengangkutan sungai untuk menghubungkan kawasan-kawasan kampung serta menjual hasil pertanian ke bandar. Walau bagaimanapun, kementerian diminta untuk memperjelas dengan lebih terperinci mekanisme atau langkah yang akan diambil untuk tujuan berkenaan. The riverine transport, we still need this. It needs a lot of improvement. So it is also a good thing that they are looking into it, but like before, you know, we don't know what is the mechanism. Tegas beliau, jika kementerian serius untuk menambah baik pengangkutan sungai di negeri ini, beliau mahu kemudahan sedia ada seperti pangkalan bot ekspres serta bot yang sedia ada turut dinaik taraf. Beliau ditemui pemberita selepas persidangan hari ke-6 mesyuarat kedua bagi penggal ke-4 Dewan Undangan Negeri Sarawak Kuching. Sementara itu, mengulas mengenai perkhidmatan bas sekolah percuma yang akan dilaksanakan kementerian itu, ia disifatkan langkah yang baik berikutan dapat meningkatkan jumlah pelajar ke sekolah. Namun, beliau juga mahu kementerian turut mengambil kira perkhidmatan bas sekolah yang sedia ada agar tidak menjejaskan pendapatan mereka. Ujarnya, langkah yang lebih jelas perlu dimaklumkan agar ia tidak menyekat pendapatan pihak yang terlibat. Seterusnya, ADUN Palawan David Wong Kee Won mempersoalkan jumlah cukai pelancongan yang dikutip oleh Sarawak yang jauh lebih rendah berbanding Sabah. Wong berkata Sarawak hanya mengutip RM2.85 juta pada tahun lepas berbanding Sabah iaitu RM12.67 juta. Wong Kee Won mendedahkan ini kerana Sarawak mempunyai kawasan yang luas untuk diterokai bagi tujuan pelancongan. Beliau berkata demikian ketika mencelah pada sesi penggulungan Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Sarawak di Kompleks Dun Kuching. Sementara itu bercakap kepada pemberita RTM, beliau beranggapan Speaker Dun Sarawak Dato' Amar Asfi Awang Nasar dan timbalan Speaker Dun Sarawak Dato' Gerawat Gala tidak bertindak adil semasa mempengerusikan persidangan. Ujar beliau, ia dapat dilihat apabila kurangnya peluang diberikan kepada Ahli Pakatan Harapan untuk memberi pendapat terhadap penjelasan sesuatu isu yang diutarakan oleh para menteri. And the speakers must use the standing orders of Dun Sarawak to maintain those in order, even to ask minister to answer the question. Jelas Wong, Speaker Dun haruslah memastikan kelancaran sepanjang sesi mesyuarat dan pematuhan peraturan oleh ahli-ahli dewan mengikut peraturan yang ditetapkan.
Penerima bantuan sara hidup BSH yang berumur 50 tahun ke atas disaran untuk membuat semakan kelayakan bagi mendapatkan bantuan skim peduli kesihatan untuk kumpulan B40 PKB40, satu skim yang menampung keperluan kesihatan golongan berpendapatan rendah. Menurut Ahli Parlimen Miri Dr. Michael Teo Yeo Keng, 90% individu yang layak di negeri ini masih belum mendaftar di bawah skim berkenaan. Dr. Michael Teo Yeo Keng mendedahkan dianggarkan lebih 9,000 individu belum berdaftar di Miri. Bila berkata demikian pada program pendaftaran skim PKB 40 di Tudan Fasa 5 Miri. Kerana itu program ya sudah masuk, dia ada benefit kalau orang sakit pergi refer pergi Kuching Hospital, itu tiket itu boleh claim. Dan kalau pergi hospital potong mata, cataract, ada potong apa-apa, simpan spring, stand, simpan pacemaker, dan banyak-banyak orang wheelchair, semua pun boleh claim. Semua jumlah boleh claim sampai RM20,000. Beliau juga menjelaskan terdapat 16 buah klinik di Miri yang didaftarkan untuk PKB 40 melibatkan klinik-klinik kesihatan kerajaan dan swasta. Katanya program itu akan diperluas ke kawasan luar bandar bagi menjangkaui lebih ramai golongan B40 yang layak agar mereka mendapat manfaat yang sewajarnya di bawah skim berkenaan. Sementara itu, Pegawai Kesihatan Klinik Kesihatan Tudan Dr. Hartini Ahmad berkata Kementerian Kesihatan telah mendaftarkan kira-kira 100 individu di bawah PKB 40 setakat ini. Kalau pagi kita memang banyak pesakit, jadi mungkin kita tak menantangan jugalah untuk pendaftaran. Tapi kita cuba juga untuk keluar macam inilah, keluar pada hujung minggu untuk membuat pendaftaran selagi kita mampulah. Dr. Hartini juga memberitahu bahawa Klinik Kesihatan Tudan membuat pendaftaran program PKB 40 tiga kali seminggu, iaitu pada hari Selasa dan Khamis pada pukul 2 hingga 5 petang dan hari Jumaat pada pukul 8 pagi hingga 5 petang. Beliau mengharapkan kerjasama daripada pelbagai pihak untuk mewar-warkan kepada orang ramai tentang kepentingan skim berkenaan. Berita itu tadi mengakhiri sumbangan dari Sarawak untuk N5 petang ini. Berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Nolela. Silakan Nolela. Baik, Bermawin. Terima kasih.